angkatan. Ya. Sila, Yang Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Tuan Yang Dipertua, terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Ahli Yang Berhormat, point of order, yang telah mengambil bahagian ya, dalam perbahasan usul menyunjung kasih ke atas tita diraja, terutama sekali kepada 20 Ahli Yang Berhormat. Ya, peraturan mesyuaratnya. Ya, Tuan Yang Pertua, hari itu saya ada bangkitkan satu point of order. Manakan pada masa itu Yang Berhormat Menteri tidak ada dalam Dewan, di mana Yang Berhormat Menteri telah melemparkan satu perkataan tidak parlimentari terhadap saya. Dan saya harap bahawa 364 Yang Berhormat Menteri boleh mematuhi peraturan mesyuarat dengan menarik balik perkataan tersebut. Ya, Yang Berhormat Menteri, ada usul di bawah peraturan 364. Dan saya difahamkan Yang Berhormat Menteri telah menghantar surat kepada Yang Berhormat Tan Sri Speaker, dan saya belum lagi mendapat apa-apa arahan selanjutnya. Saya minta SU, sila. Ya. Ya, terima kasih. Yang Berhormat Bagan telah menerbitkan peraturan mesyuarat 364 yang mengatakan bahawa Yang Berhormat Menteri KPKT telah mengeluarkan perkataan yang disebut sebagai unparlamentary, iaitu bohong. Cuma perkataan yang disebut bohong, ya. Dan apabila apabila saya melihat dan meliti hasil yang telah dicatatkan di dalam dalam perbahasan dan juga jawapan Yang Amat Menteri pada 16/3/2016 muka surat 23, izinkan saya baca sedikit. Tuan Yang Dipertua, di kesempatan ini juga saya ingin membetulkan dakwaan Yang Berhormat Bagan dan kenyataan Yang Berhormat Batu Kawan semalam yang menegaskan takrifan harga rumah milik di Pulau Pinang sebanyak RM400,000 Malaysia ditetapkan oleh Kerajaan Persekutuan. Ini adalah satu pembohongan, Tuan Yang Dipertua. Bukan bohong, tapi satu pembohongan yang mengatakan bahawa kenyataan tersebut adalah tidak betul. Jadi saya ingin sebelum itu saya menjemput Yang Berhormat Menteri untuk menjelaskan apakah maksud yang disebut oleh Yang Berhormat. Siapa yang terkalahan ini kemudian? Tuan Speaker. Yang Berhormat Cik ada cakap atau Bagan? Yang Berhormat Bagan berbohong. Bukan sahaja pembohongan. Dia sebut Yang Berhormat Bagan berbohong. Itu secara personal ada dalam itu handset. Ini adalah hansat rasmi yang telah dikemukakan dan disediakan oleh CTC Dewan. Dan ya itu. Dan setelah saya teliti dan saya baca perkataan yang disebut, ini adalah satu pembohongan, Tuan Yang Dipertua. Fakta tersebut satu pembohongan. Okey. Ada lagi muka surat 23. Lepas itu muka surat 27. Paragraf yang atas sekali, beliau telah menyatakan bahawa ringgit Malaysia RM400,000 ini ditentukan oleh Kerajaan Persekutuan. That is a lie, bohong. Saya minta Yang Mohamad, Yang Mohamad, saya minta Yang Mohamad Menteri. Saya faham. Muka surat 26, yeah, di mana faham. Disebut Yang Mohamad Bagan bohong. Itu ya, bukan surat 26. Saya boleh 26 paragraf berapa? Saya sini saya nampak itu yang membohong ialah Yang Berhormat Bagan. Yang membohong ialah Yang Berhormat Bagan. Saya lihat daripada itu website. Ya, yeah, saya minta Yang Berhormat Bagan rujuk kepada paragraf berapa? Ya, saya faham. Saya Tanjung Karang. Benarkan saya berurusan dengan Yang Berhormat Bagan dan juga menteri dulu. Ya. Yeah. Nanti saya jemput. Ya. Yeah.
Satu persatu ya. Muka surat berapa yang Mak Muhammad? Paragraf berapa? Ya, okay. Selepas itu kasturi yang ini 20. Tapi yang Mak Muhammad 25 yang muka surat 25 yang membohong ialah yang berumat bagan. Lepas itu paragraf berapa yang Muhammad tidak elok lah, tidak gentleman. 25 yang paragraf berapa? Paragraf berapa? Yang lain, yang Muhammad be professional. Saya nak muka surat 25. Ya, saya nak uruskan dewan ini dengan cara yang terbaik, aman, dan kita saling hormat menghormati di antara satu sama lain. Terima kasih. Ya, itu yang betul. Ya. Tapi itu yang penghujung. Yang penghujung muka surat 25, iaitu di mana ada pencelahan dengan yang berhormat batu kawan dengan yang berhormat menteri. Tarik balik yang berhormat menteri daripada yang berhormat batu kawan. Lepas itu yang berhormat menteri cakap yang bohong ialah yang berhormat bagan. Lepas tu yang berhormat batu kawan cakap tidak eloklah, tidak gentleman. Dan lepas tu yang berhormat menteri cakap macam mana kita sebut dia sebab dia yang bohong. So di sini kalau kita lihat akhir muka surat 25. Penghujung muka surat 25. Ya. Sila Yang Berhormat Menteri. Bukan salah saya Tuan Yang Dipertua kalau Yang Berhormat logo. Ya Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat. Yang Berhormat. Ya. Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat. Yang Berhormat, sekali lagi Yang Berhormat ganggu, saya minta Yang Berhormat rehat ya. Besok ya. Datang balik. Ini saya tak bertolak ansur. Minta maaf. Baik sebelah kanan saya, baik sebelah kiri saya, saya bertegas ini saya nak jalankan persidangan kita dengan baik, aman, dan kita menjadi seorang ahli yang berhormat, profesional. Okey? Ya. Tuan Yang Dipertua, ya. Bukan salah saya kalau Yang Berhormat Bagan tak faham bahasa Melayu. Tetapi perkataan bohong itu timbul atas sebab fakta yang betul bahawa beliau telah menuduh kementerian saya, Kementerian Persekutuan, kementerian saya adalah Menteri Perumahan, maka dia beliau mengatakan bahawa kami yang menentukan harga RM400,000 rumah mampu milik di negeri Pulau Pinang. Sebenarnya Yang Berhormat Bagan tidak faham bahawa bila beliau meletakkan harga itu, rakyat Pulau Pinang marah, akhirnya menuding jari kepada saya, kementerian saya, kerana kononnya saya ada bukti Tuan Yang Dipertua. Saya ada bukti yang menunjukkan bahawa Kementerian Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan tidak pernah meletakkan RM400,000. Itu sebab saya kata bohong. Kan saya kata tipu, susah pula. Saya katakan lidah bercabang, lagi dia marah. Jadi saya gunakan perkataan yang paling baik, iaitu berbohong, dan itu bahasa Melayu. Bahasa Melayu yang mungkin tidak difahami. Dalam konteks ini, saya mempunyai fakta yang telah saya maklumkan kepada Dewan pada hari itu dan juga telah menulis kepada Speaker semua butir-butir berkenaan dengan fakta yang saya sebut. Bila saya katakan bahawa mesyuarat Majlis Perumahan Negara belum lagi menentukan harga dan masih lagi diharmonikan, wakil daripada Kerajaan Pulau Pinang, Esko Perumahan, hadir dalam mesyuarat tersebut dan telah pun faham bahawa kita tidak menentukan lagi harga yang dikatakan oleh Yang Berhormat Bagan. Jadi bila saya mengatakan itu tidak betul, bohong, itu dalam konteks apa yang disebut dalam video yang dimuat naikkan dalam Facebook Bulletin Mutiara. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Ya, Yang Berhormat Bagan. Tentu saya nafikan apa yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri. Ini semua tidak betul. Ya. Esko saya pun tidak setuju dengan apa yang disebut Speaker. Sabar, Yang Berhormat, satu persatu. Sangat kena gentleman sikitlah. Ya, ya. Kita bahas dengan baik-baik. Ya, ya, ya. Bahas dengan baik-baik. Ya, sekarang yang saya bangkit ialah point of order. Tuan Yang Berhormat, saya belum masuk tajuk perbahasan lagi. So, yang saya sebut ialah secara spesifikal, secara teknikal ialah bohong tidak boleh dilemparkan ke atas seorang ahli yang berhormat. Dari sini adalah jelas disebut ialah yang membohong ialah Yang Berhormat Bagan. Saya hanya minta tarik balik itu saja.
Yang lepas ya. Itu kita boleh bahas lagi. Ya. Tak maaf ya, ya, yang memat, ya duduk yang memat. Ah, sorry. Okay. Tanjung Karang. Ada patrom surat. Patrom surat yang sama. 364. Nak minta keputusan daripada Datuk Jadi Pertua. Mengenai 364 ini. Apabila seseorang ahli parlimen mengeluarkan perkataan yang kurang sopan, bilakah masa bantahan itu patut dibuat? Saya masih ingat peristiwa ini pernah berlaku di antara saya dengan late Kapal Singh pada masa itu tahun 1996 atas isu rahim terbicik ketika itu. Apabila saya bangun sudah satu hari terlewat, masa itu persidangan Dewan Rakyat waktu petang. Saya ingat lagi waktu petang, besoknya nak bersidang, saya tengok handset mana late Kapal Singh mengatakan rahim celaka. Bila saya bangun pada masa itu, maka Tan Sri Zahir mengatakan bahawa kalau nak bantah, bantah masa itu juga, semalam. Dah terlewat. Jadi sekarang saya nak tanya, kalau nak bantah, bantah pada 16 hari bulan. Bukannya boleh bantah selepas ke sampai hari ini. Itu jadi bohong juga. Kena, yang kedua, ini bohong juga. Saya kata ya pada hari itu, saya minta menteri baik balik. Tetapi ya Tuan Pika kata akan ditentukan apabila YB Bagan berada di sini. Pijai Selatan, Yang Mamat, Pijai Selatan. Yang Mamat. Saya dah sebut satu per satu, seorang demi seorang. Peraturan 37 jelas, bila dijemput oleh speaker untuk bucap, bau bucap, bangun bucap. Siapa yang berdegil-degil, lepas ini saya minta bentara rehatkan. Saya dapat penjelasan daripada Datuk. Baik-baik yang bercakap di atas kerusi tanpa mic, atau berdiri dengan menggunakan mic. Saya bercakap atas peraturan mesyuarat. So ini saya nak tanya presiden di dalam dewan ini. Saya nak tanya Datuk Seri Jadi Pertua, bolehkah bantahan buat 364 ini dibuat sampai dua hari terakhir selepas itu? Saya nak beritahu, ini pengalaman saya. Masa itu waktu 16.3, waktu dia cakap, masa itu mesti dibantah. Mesti dia bantah buat peraturan mesyuarat. Mesti suruh tarik pada masa itu. Itu yang saya nak jelaskan. Adakah boleh nak diungkit-ungkit perkara ini? Okey, saya faham, Yang Mamat. Okey, Yang Mamat, Menteri, Yang Mamat Bagan, Yang Mamat Tanjung Karang. Betul, saya juga menerima pandangan daripada Yang Mamat Tanjung Karang. Namun begitu, apabila saya sendiri telah mempengerusikan persidangan semasa Yang Mamat Bagan mohon diberikan ketetapan dan ingin memberikan peluang, saya juga ingin memberikan peluang kepada Yang Mamat Menteri untuk hadir sendiri memberikan penjelasan. Dan setelah saya menerima kedua-dua penjelasan daripada Yang Mamat Bagan dan juga Yang Mamat Menteri, dan saya menganggap bahawa perkataan pembohongan adalah terhadap fakta dan bukan sifat Yang Mamat Bagan duduk, terhadap fakta yang dikemukakan, yang dituntun oleh Yang Berhormat Menteri, bukan menuduh atas sifat ahli Yang Berhormat berkenaan. Dan bolehlah Yang Berhormat Bagan kita tumpukan pada perbahasan kita, ya Yang Berhormat. Banyak isu lagi yang nak kita timbulkan. Yang Berhormat, cukuplah Yang Berhormat. Tuan Yang Berhormat, izinkan saya teruskan. Ya, cukuplah Yang Berhormat, cukuplah. Berapa Yang Berhormat? Berapa orang yang sama? Kerana di sini ialah bukanlah ke atas fakta. Kalau pembohongan, saya setuju. Sebab saya dah buat ruling tadi, Yang Berhormat. Tapi yang berhormat ialah yang membohong ialah Yang Berhormat Bagan. Yang Berhormat itu memang betul. Itu aku boleh cakap. Memang betul. Bohong. Saya betul. Itu insult saya. Kamu ada orang insulting you. You are insulting. Let us argue. Yang Berhormat. Dua-dua Yang Berhormat. Sila dua Yang Berhormat. Using me. You started. Yang Berhormat. Bolehkah saya sebut di sini? Ialah saya nak dapat ruling. Kalau dilemparkan ke atas seorang ahli parlimen secara peribadi, secara peribadi, yang bomo ialah Yang Berhormat Bagan. Dia tuju secara spesifik. Dan speaker telah buat ruling bahawa tidak boleh gunakan perkataan membohong. Adakah ini bermakna sekarang membohong? Saya dengar. Ini yang saya hendak. Di sini saya faham. Pembohongan saya faham. Tapi yang sebut di sini yang membohong ialah Yang Berhormat Bagan. Tanjung Karang. Saya sedang buat ruling Tanjung Karang. Duduk Yang Mamat. Saya faham Yang Mamat. Okey. Yang Mamat Bagan, saya dah jelaskan bahawa niat Menteri Pertahanan bukan atas sifat sebagai ahli parlimen yang lain.
tetapi atas fakta yang dikemukakan oleh Yang Berhormat. Yang Berhormat, cukuplah Yang Berhormat. Cukuplah Yang Berhormat, cukuplah. Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat, kalau Yang Berhormat tak puas, dia masih dia tidak menggunakan fakta. Yang Berhormat, Yang Berhormat, cukuplah Yang Berhormat. Saya hubungan saya terima. Saya berhujah dengan fakta. Hubungan terima, tapi di sini fakta kita lihat bahasa Malaysia. Yang membohong ialah Yang Berhormat Bagan. Ini ditujukan kepada saya. Yang membohong ialah kena ikut fakta. Kalau betul ya, lah, bukan fakta pembohongan. Takkan kita tak faham bahasa Malaysia. Okey. Tapi secara spesifik, kalau sekiranya yang Dato' Yang Betul sebut bahawa ini dibenarkan, maka sekarang semua boleh gunakan dalam fakta konteks lah, dalam konteks kita mau ikut beri pekerti yang ditetapkan Yang Dipertua. Saya yang cakap membohong. Yang bohong mas sendiri yang cakap membohong. Saya cukuplah Yang Berhormat. Dia mengeluarkan video. Mengatakan saya bahawa dalam dewan harga rumah mampu milik. Saya ucap dalam dewan. Saya tak ucap dalam dewan. Gentleman outside and inside the dewan. Okey, Yang Berhormat. Dia Ketua Menteri. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Kita ada peraturan Yang Berhormat. Saya telah. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Saya tak. Yang Berhormat. Tanjung Karang duduk Yang Berhormat. Yang Berhormat. Tanjung ruling yang betul Yang Berhormat. Kalau tidak nanti. Yang Berhormat. Saya minta duduk Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Duduk Yang Berhormat. Yang Berhormat sekalian, masa itu patut bangunlah. Yang Berhormat sekalian, saya telah mendengar, sekali lagi saya ulang, saya telah mendengar kedua-dua penjelasan Yang Berhormat Bagan, Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri menyatakan bahawa tiada niat untuk menunjukkan ke batang tubuh ahli yang lain, tetapi hanya pada fakta. Jadi Yang Berhormat, kalau tak bersetuju dengan putusan speaker, boleh buat usul secara bersedia. Menteri tak sebut sudah demikian. Boleh saya teruskan? Sila Yang Berhormat. Ya, terima kasih Yang Berhormat. Itu bukan penjelasan Menteri. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan bagaimana boleh satu penjelasan kepada Yang Berhormat macam ini. Pembohongan menerusi ucapan yang saya buat. Sebab saya itu Yang Berhormat. Sebab itu Yang Berhormat. Saya tak buat yang ucapkan dewan. Bila Yang Berhormat tak ada dalam dewan, bukan yang mesti Yang Berhormat. Saya tak problem with you. Cukuplah Yang Berhormat. Saya tak marah kepada Yang Berhormat. You throw it at me. Saya tak ucap dengan dewan. Pusing lah Yang Berhormat. Ini ialah ucapan pusing daripada pedagang. You make a statement saying that the rumah mampu milik adalah yang kita usah bincang persekutuan. Itu adalah tidak betul. Bila you bawa saya marah kepada Yang Berhormat. Yang Berhormat menggunakan ucapan untuk menuduh saya yang bukan saya yang meletakkan harga rumah mampu milik. Itu yang berdincang tidak betul Yang Berhormat. Be gentleman lah. Just because the people are in that angry at you, why are you angry? Why are you pointing fingers at other people? Kita yang ikut mesyuarat, kita sekarang dipersalahkan. No. Boleh cakap bohong. Takkan boleh. Kita ada speaker. Kita dia tarik balik saja. Ada speaker. Itu saja. Betul betul. Kita buang masa. Tak boleh macam ni. Sila Yang Berhormat Menteri untuk meneruskan pengulungan. Saya dapat berulingnya Muhammad. Saya dapat beruling. Yang Berhormat ada hal Yang Berhormat untuk membuat usul secara bersendirian. Saya dapat berulingnya Muhammad. Sila Yang Berhormat Menteri. Dia yang berbohong saya pula kena. Salah tak salah Yang Berhormat, saya dah buat ruling. Kalau anggap putusan saya tidak tepat, boleh buat usul bersendirian. Terima kasih Yang Berhormat. Okey.
Okay. Tuan Speaker. Saya amat menghargai cukuplah yang memahat. Cukuplah yang memahat. Tuan Speaker. Cukuplah yang memahat. Saya rujuk kepada ruling yang Tuan betul buat semasa saya membangkit peraturan mesyuarat ini. Yang Berhormat Menteri sendiri menyatakan. Ya. Kerana Yang Berhormat Menteri tidak ada. Maka tidak boleh minta dia tarik balik. Ini bantahan. Itu yang Datuk Berhormat Menteri sebut sendiri. Dan kena tunggu sehingga Yang Berhormat Menteri masuk supaya boleh tarik balik perkataan membohong. Because you tidak tengok daripada konteks. That's the problem itu. Bila rakyat kata tak make personal attack. Yang Berhormat Menteri yang sebut. Yang Berhormat. Okey, Yang Berhormat. Yang Berhormat. Oh, Yang Berhormat duduk, Yang Berhormat. Saya nak tengok. Yang Berhormat, memang saya sebut berikan peluang Yang Berhormat Menteri berkenaan untuk menjelaskan. Yes. Kalau sekiranya yes. saya berpendapat bahawa penjelasan itu memadai cukup dan saya akan buat ruling. Ya. Terima kasih Yang Berhormat, cukup Yang Berhormat. Datuk yang ketua. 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 Macam ni. Yang Berhormat Menteri berbohong. Iaitu yang membohong. Ha? Pembohong terbesar ialah Yang Berhormat Menteri daripada dia. Tak boleh. Sila, sila Yang Berhormat Menteri, sila. Tuan Speaker. Benda ni betul. Pembohong dia paling besar. Sila, sila, sila. Yes. Cukup juga Yang Berhormat. Boleh kita panggil kotak dalam tu. This is not about Sunnah. Tuan Speaker. Yang Berhormat. Tak boleh. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang Berhormat. You know what you say. Tahankan credibility. Absolute standards. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Jangan besar saya untuk mengundang peraturan seterusnya. Yang Berhormat. Ya, sekarang ni Yang Berhormat. Yang Berhormat Bagan, saya dah minta Yang Berhormat Bagan kalau tak berpuas hati sila buat usul bersendirian. Kalau Yang Berhormat Bagan berdegil-degil lagi, saya minta Yang Berhormat Bagan ialah peraturan selanjutnya Yang Berhormat. Ya. Cukuplah Yang Berhormat, cukuplah. Cukuplah Yang Berhormat, cukuplah. Ini bukan Ya mama lain duduk Ya mama Ya mama Ya Ya dia duduk Ya mama Ya Ya mama Ya mama Ya mama duduk Ya mama Pucu Ya mama Pucu Petaling Jaya Selatan duduk. Yang. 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 Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang. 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 Yang Berhormat. Cukuplah Yang Berhormat Bagan. Cukuplah. Yang Berhormat. Yang Berhormat, Yang Berhormat. Itu bukan Yang Berhormat, cukuplah Yang Berhormat. Tarik balik. Dalam konteks bagi penjelasan untuk pihak. Mana boleh macam tengok? You tak dalam pendapat saya buat. He is justifying it, sir. Tak boleh macam ni lah. Ini bukan justifying it. Nah, nah, nah. Dia bukan saya minta ini benda bagi tarik balik. Nah, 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 itu saja. Lepas ini kita boleh terus. Listen. Kita kena ambil explanation dia. Ya, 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 betul. Saya faham, saya faham. Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat. Okey, okey, Yang Berhormat. Yang Berhormat balik jumpa Yang Berhormat. Okey, sekali lagi saya sebut saya dah berpuas hati dan kalau tidak bersetuju kalau itu kalau tidak bersetuju dengan putusan saya buat usul bersendirian. Sila Yang Berhormat Menteri. Tuan Speaker, kita tak kasi belum. Itu bukan penjelasan. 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 Itu bukan penjelasan
semasa membahas ini tak dalam mengenai pemindahan penduduk taman permata dekil dan kembali ke Dewan Yang Mulia. Menteri cakap bohong. Yes, mesti cakap bohong. Stay here. Ketua Menteri dah bohong. Ketua Menteri lagi besar berbohong. Tuan ini Ketua Menteri Perusahaan. Soalan berkenaan Tuan Speaker, kita 12 berataran pantaran kita malam ini dalam tempat yang sama. Jangan tolak, jangan jangan eject dia. Saya nak dia duduk dalam dewan ini. Menteri yang membohong. Berataran pantaran. Don't eject yet bagan. Don't Menteri eject bagan. Speaker, I want him to be here. Boleh kita katakan kau tak belak ke Menteri? Hey, Minister, kau ini kawan. Don't forget, Speaker. Mari kawan, kami boleh. Menteri berani cakap dan berani mengaku dia berani. Gentleman lah. Sekejap. Menteri, tunggulah jawapan. Apa mau cakap? Standard apa ni? Kita tidak boleh Menteri. Ada standard di sini, Datuk Speaker. Untuk malam tidak Menteri, jawapan. Kita kena ada Kementerian Kerja. Dia tak bagi penjelasan orang. Kami tak bagi penjelasan itu. Jangan dicek bagan. Saya itu persoalan yang kita mahu. Anak ni. Number one, liar. Dia itu membawa jangan speaker. The price of rumah mampu milik tablut. You understand? You power the tablut. Let's pick up. You power the tablut. Semua orang berkomat. Semua orang berkomat. Income tax. Panas tablut. You are a penjelasan. I shut up for you. Dan kau tablut. Penjelasan. How can I call you? Peraturan. This is a peraturan. Kita tak pernah takut. Itu hak Tuhan. Saya ada masalah you. Dalam konteks. Bila saya kata dia membohong dalam konteks, saya minta dia jangan dibuang daripada dewan sebab saya masih berat saya mau dari dalam dewan. Jangan untuk speaker untuk buang. Saya mau banyak di dalam dewan. Shame on you. Ini semua tak ikut peraturan. Tak berani. Peraturan dewan. Kita minta apa? Peraturan mengaku kan? Kota belut. Penjelasan. Cukuplah Yang Mamat. Cukuplah Yang Mamat. Yang Mamat. Yang Mamat. Yang Mamat. Yang Mamat. Tak cukuplah Yang Mamat. Tak ada penjelasan Yang Mamat. Tak ini peraturan. Yang Mamat, kita tak ada lagi tak apa. Saya dah sebut, takkan saya nak sebut kali yang ketiga.
Dua kali saya dapat ruling. Saya kata setelah saya mendengar penjelasan daripada Yang Berhormat, saya berpendapat pembohongan terhadap fakta. Yang Berhormat, Yang Berhormat Bagan, Yang Berhormat Bagan, tak perlulah saya mengambil tindakan Yang Berhormat. Ya, saya pun tak mahu Yang Berhormat. Ya, saya pun tak mahu Yang Berhormat. Saya hormat Yang Berhormat Bagan. Ya, sila Yang Berhormat Menteri. Kita banyak lagi isu-isu. Kita urusan kerajaan orang banyak lagi. Yang Berhormat, yang Berhormat, ada bahasa. Yang Berhormat Bagan, duduk Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat. Ya Mamat, Ya Mamat, duduk Ya Mamat. Itu bukan penjelasan. Ya Mamat, Ya Mamat, Ya Mamat, bujung. Ya, ya, ya. Ya, duduk Ya Mamat, cukup lah. Di sini. InsyaAllah kementerian akan memberikan pertimbangan suara terhadap cadangan-cadangan. Tiga, bernas demi kepentingan rakyat dan keharmonian negara. Tiga, keseluruhannya. Terus Speaker Mat Tanjung Karang. Tak boleh terima. Ini salah satu bahas telah membangkitkan isu. Kerana dia seorang menteri. Isu dia boleh buat apa yang dia suka. Speaker, dia kata belum tu show respect. Kawan dia tarik balik perkataan membohong. Yang membohong ialah yang bohong. Bukanlah pembohong. Cukuplah Yang Mamat. Cukuplah Yang Mamat. Yang Mamat, janganlah Yang Mamat, cukuplah. Saya minta Yang Mamat duduk Yang Mamat. Tak perlu saya ambil tindakan Yang Mamat. Yang Mamat. Saya rasa kerana ini tuan fikir saya halau dia. Kali saya keluar dia tak boleh dengar. Dia datang, dia tak tahu. Dia tak tahu. Yang Berhormat Menteri salah kerana telah keluar perkataan di atas peraturan parlimenteri. Minta dia tarik balik. Berpulang je. Yang Mamat, Yang Mamat. Saya dah sebut Yang Berhormat Menteri tidak tujukan kepada atas sifat ahli yang lain. Atas fakta Yang Berhormat, atas fakta. Peraturan Yang Berhormat, atas fakta Yang Berhormat. Cukuplah Yang Berhormat, cukuplah. Yang Berhormat Bagan, Yang Berhormat Bagan tak boleh terima keputusan saya. Ya, ya. Kalau Yang Berhormat Bagan. Macam mana saya boleh terima? Yang Berhormat Bahagian Yang Berhormat. Kalau saya menteri, tak boleh bertahan. Kalau saya menteri, macam mana saya boleh bertahan? Bila menggunakan perkataan bohong. Kapan perkataan tak perlu? Yang membohong adalah Yang Berhormat. Pulang dari menteri. Ini saya boleh sebut Yang Berhormat Menteri. Shame on you, Kota Imam. Shame on you. Saya tak mahu jatuh ke standar macam itu. Saya minta Yang Berhormat Tuan Wakil Ketua, tolong tegaskan peraturan mesyuarat ini. Nombor berapa? Peraturan berapa? Janganlah bersikap macam ini. Datuk Yang Berhormat, cukuplah kalau Datuk Yang Berhormat, kalau begitu saya undang-undang saja. Saya minta lebih dari itu. Minta Yang Berhormat, cukuplah Yang Berhormat, cukuplah, cukup. Cukuplah Yang Berhormat, cukup. Cukup, cukuplah Yang Berhormat. Yang Berhormat, Yang Berhormat. Ya, ya. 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 Duduklah Yang Berhormat, duduk Yang Berhormat. Yang Berhormat, Yang Berhormat, cukup Yang Berhormat. Yang Berhormat, Yang Berhormat. Ya. Yang Berhormat. Siti Bangsa duduk, Siti duduk, Balin pun duduk, Yang Berhormat. Saya memang tak naklah menggunakan peraturan mesyuarat 44. Jadi duduk, Yang Berhormat. Ya, ya. Jadi ya. Jadi betul. Ya. Tiga. Speaker. Saya tidak penjelasan. Saya tidak penjelasan. Ya.
Ya betul. Tuan speaker. Speaker. Ya betul. Ya mama, kita dah lama. We can answer you. We can answer you. Yeah. You are the one that you want. Yeah. We can answer you. Cuba lah mama. Cuba dia tu. Bagi final order yang tua. Ini semua tahu. Yes. Yes. Cuba lah, cuba lah mama. Jangan sekali-kali speaker di promo. Order tuan. Ask him to return to stay on the Dewan. Ask him to return. To ask procedure. We fight him here, where and square. Jadi tua. Bagi saya tuan. Okey, duduk ya mama, duduk ya mama, duduk. Ya mama, duduk ya mama. Ya mama, duduk ya mama. Duduk. Duduk ya mama. Ya. Ya mama, duduk ya mama, dan mama. Tolong saya. Cukup lah ya mama. Ya mama, ya. Ya mama. Ya. Ya. Ya mama, ya mama, duduk ya mama. Tuh ada semua ni buang masa. Ya. Tak mana, tak mana. Ya. Minta buang masa. Cukup lah, ya mama. Ini masa 6 lahir bulan, ini semua tuduh ke ni? Dituduh tu mesti betul lah ya mama. Ini dah Saya tahu ya mama, ya mama, saya tahu ya mama. Mesti bantah. Ketiga, semua ini duduk. Penakut. Saya jelaskan. Masa itu kau bantah. Ya mama. Ada pambos kau pernah duduk. Tutup. Bos ada baru berani. Pelanggah dah bulan-bulan. Masa dah cakap semua duduk. Cukup ya mama. Ya. Masa itu mesti lawan. Masa itu mesti Cukuplah ya mamat, cukuplah ya mamat. Ya mamat, ya mamat. Ya mamat, ya mamat, cukuplah ya mamat. Ya mamat, ya mamat, cukuplah ya mamat. Ya. Ya balik. Ya balik. Ya. Cukuplah ya mamat, cukuplah. Cukup. Cukuplah ya mama balik, cukup, still cukup, berdua ya mama. Saya nak terangkan masalah. Tak, cukuplah, saya faham ya mama, saya dah faham. Ya mama, saya dah faham ya mama. Ya mama, saya tak boleh minta penjelasan. Cukuplah, cukuplah ya mama, cukuplah ya mama. Cukuplah ya mama, saya faham ya mama. Semua pun hujah. Ya mama, sepang, sila duduk. Semua pun hujah adalah hujah yang sama. Maksud yang sama. Ya mama, sepang, sila duduk. Saya tunjukkan setiu sepang duduk. Tuan yeah. Apabila seorang ahli ya mamat, ya mamat. Ahli ya mamat. Ada tak peraturan lain yang memberi kuasa kepada yang mamat speaker tidak membenarkan yang mamat lain untuk ucap. Tapi kalau peraturan bersyarat sila duduk yang mamat. Ya mamat sila duduk atas fakta yang sama, isu yang sama. Ya mamat sepang. Ya mamat sepang sila duduk. Tuan speaker, ya mamat sepang sila duduk. I need explanation. Ya, ya mamat sepang sila duduk. Cukuplah yang mamat bagan. Sila yang mamat menteri.
Okay, Yang Mohamad tidak akan benarkan. Macam mana ini adalah ahli macam ini. Sekarang ahli speaker yang masih membahas. Speaker. Okey, Yang Mohamad. Okey, Yang Mohamad, Bagan tidak boleh menerima keputusan saya dan berapa peluang kali saya dah sebut berapa masa yang telah kita habiskan isu ni saya dah sebut kalau tak bersetuju dengan keputusan speaker boleh bawa usul bersendirian. Sekali lagi saya minta Yang Mohamad Bagan, Yang Mohamad Pucung, Yang Mohamad Batu Kawan sila duduk. Yang Mohamad atau speaker? Oleh kerana Yang Mohamad Bagan Pucung sila duduk. Sebelum ni bila pula dia cakap perkataan tu bahawa dia tak sempat balik. Rubbish, you know. Kenapa kau tak boleh tak perlu dalam standard tuan speaker? Saya telah mematuhi apa-apa. Pucung, bos Yang Mohamad Pucung sedang berucap ni. Yalah, tapi dia bila Yang Mohamad tergambut sebut sebagai misalan Yang Mohamad pekan, Yang Mohamad pekan membohong. Yang Dato' Yang Betul masa itu minta dia tarik balik. Dan Dato' Yang Betul pun cakap bahawa kalau sebut membohong, saya membohong kepada Yang Mohamad Bagan. Dia sebut permohonan terakhir. Saya nak dengar. Dah Yang Mohamad Bagan yang sebut sebelum saya menjatuhkan apa-apa keputusan saya. Yang Mohamad Sepang jangan campur. Tak, saya nak tanya penjelasan. Yang Mohamad Sepang. Tak turun mesyuarat. Yang Mohamad Sepang. Ya. Saya pernah ikut peraturan mesyuarat juga ni. Still duduk. Kenapa kali kedua? Setia duduk. Speaker dah buat keputusan dah ni. Ya, tuan-tuan, saya datang sini bukan untuk bergaduh. Saya datang sini untuk berbahas mengikuti peraturan mesyuarat yang ditetapkan oleh Dato' Yang Betul sendiri. Dan bila peraturan ditetapkan, saya aku. Saya tak pernah sebut Yang Mohamad Menteri membohong seperti yang dia sebut sama saya. Dan saya tak mau turun kepada tahap rendah dia macam ini. This is not the right way. Itulah sebabnya you bagi explanation you. Yang tetapkan standing order ini. Ini saya minta. Ini telah diputuskan sejak saya masuk parlimen 86. 86 sudah diputuskan parlimenteri. Takkan sekarang membohong ialah parlimenteri. Yang Berhormat. Dan dia bukanlah nama saja Tuan Yang Dipertua, seperti mana yang saya telah bagi serahkan surat kepada speaker Tuan Yang Dipertua Tan Sri berkenaan dengan ucapan saya. Pada hari yang berkenaan, apa yang Yang Berhormat Bagan kata hari ini hanya menyebut sedikit saja, tetapi ada sebab kenapa perkataan itu keluar daripada saya. Saya nak maklumkan kepada yang Tuan Yang Dipertua, bila ulasan ini satu video bertajuk Housing Cost Determined by Federal Housing Ministry oleh Encik Lim Guan Eng,
Ketua Menteri Pulau Pinang yang dibuat naik ke laman Facebook Buletin Mutiara bertarikh 13 Mac 2016. Saya telah dihujani oleh berbagai-bagai tomahan yang mengatakan kononnya saya yang meletakkan harga mampu milik di Pulau Pinang. Ini premis kepada perkataan bohong yang saya sebut tadi. Kementerian. Jadi mana ada dia, sebut ada bohong. Itu sebab saya kata in context. Jadi lepas itu bila saya katakan bahawa cik dalam mesyuarat Majlis Perubahan Negara, Wakil Kerajaan Esko, saya ada minit Datuk Speaker, saya ada minit di sini. Saya tandakan lagi bahawa yang amat berhormat Datuk Seri Pengerusi Pekan meminta agar kementerian saya mengadakan perbincangan dengan semua Esko Perubahan Negeri mengenai isu paras harga rumah harga rendah. Mananya belum mana lagi belum lawan dia setuju. Tuduhlah dulu. Esko Pulau Pinang mana anda setuju? Dia telah laporkan ke saya. Dia tak setuju. Bukankah dia berhormat saya dulu? Betulkan. Ya, saya tak berhormat dulu. Saya tak betulkan saja. Esko telah laporkan ke saya. Dia setuju. Itu sudah lawan saya. Betulkan. Dia tak bercakap. Betulkan. Duduk. Ya, ya, Mamat. Yang berhormat. Terhadap ahli-ahli. Ya, Mamat. Tak boleh macam ni. Ya, ya, Mak. Ya. Bila dibuat ya, keputusan, dia bersalah ni. Bila dibuat keputusan, pada waktu itu kita nak harmonikan harga, ya, kita belum dapat keputusan. Maka yang amat berhormat Pekan mengatakan, go back to your own state and let's discuss this with the ministry. Wakil daripada kementerian ada di situ. Kemudian ada satu lagi jawatan kuasa which you may not agree. Satu lagi jawatan kuasa yang telah dipengerusikan oleh timbalan saya, iaitu pada apa nama ni mesyuarat jawatan kuasa kerja pemantauan pelaksanaan keputusan Majlis Perumahan Negara of which your Esko you hadir, you nak understand, tengok dia ada tanda tangan dia tak hadir tapi dia tak setuju. Tak janganlah kita setuju yang berhormat saya tak setuju yang mamat Ya Mamat, saya Ya Mamat, Ya Mamat. Ya Mamat, Ya Mamat, Ya Mamat bagang, Ya Mamat bagang pocong. Saya tak dengar apa perkataan Ya Mamat menteri kata Esko bersetuju. Saya tak dengar. Okey. Balik saya dengar Ya Mamat, saya dengar Ya Mamat menteri kata balik kepada kerajaan negeri masing-masing. Rujuk kepada kerajaan negeri masing-masing dan Betul, ini bukan isu-isu dia penggunaan perkataan yang tidak ahli menteri. Ya betul, ya betul. Itu isu dia. Kami tarik balik perkataan membohong. You kena tahu apa penjelasan dia. Macam mana Yang dia Mama, dia saya ada kuasa Yang Muhammad. Saya ada kuasa. Saya dah sebut Yang Muhammad. Sebab Yang Muhammad, saya menghormati Yang Muhammad. Saya hormati sendiri. Saya di peraturan Yang Muhammad kerja. Jangan memaksa saya, Mamat. Saya sebut Ya Mamat, sekali lagi kalau Ya Mamat bangun atas isu yang sama, saya tidak ada sebab dan tak ada alasan yang lain, Ya Mamat. Ya, saya tak mau Yang Mamat buat keputusannya tidak betul. Saya nak jangan keputusan itu keputusan tidak betul. Betul.
excuse me, Church. You apologize. Ya Mamat, saya ingin menguruskan pergulungan yang Mamat Menteri. Tarik, boleh dulu. Mana boleh cakap boleh tak boleh ni, Ya Mamat, pucung. Cukulah, Ya Mamat Bagan, cukulah. Cukulah. Adakah ini paling menteri sekarang? Yes. Saya, Ya Mamat, sudah duduk, Ya Mamat. Sudah duduk. Yes, that is the paling menteri. Ya Mamat. Dia datang ke Dewan ni dengan niat untuk dihalau kita. Ini bukan pasal pucuk. Halau ni. Dia dah kita pun tak lihat. Ya Mamat, duduk Ya Mamat. Saya bukan membenarkan perkataan bohong itu dibenarkan. Habis. Saya Ya Mamat Spangs. Ya Mamat Spangs. Saya sebut. Ketua. Saya dengar penjelasan Ya Mamat Menteri menyatakan bahawa pembohongan terhadap fakta. Ya Mamat. Pembohongan terhadap fakta Yang Berhormat bukan dituduhkan atas sifat Yang Berhormat Bagan sebagai seorang pembohong. Mana ada pembohongan fakta Yang Berhormat? Saya dah minta penjelasan pada Yang Berhormat. Dia tak sebut begitu. Itu ialah yang dikeluarkan sendiri oleh Pertuan Dewan Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat, saya dah sebut, saya dah faham. Niat Yang Berhormat Menteri bukan saya nak membela Yang Berhormat Menteri Tanjung Karai. Yang Mamat Bagan. Oleh kerana Yang Mamat Bagan berdegil-degil, saya menggunakan kuasa saya di bawah peraturan 44. Sila bertanya. Minta Yang Mamat Bagan berehat dan
datang semula pagi besok Yang Mamat. Datuk Ketua. Sila Yang Mamat. Sila tentara. Tak boleh asal ni. Ya. Ini memang satu. Ini tak patut. Jangan merakam rasa. Yang mama rasa melanggari peraturan syarat bagi keluar. Yang mama rasa telah merakamkan menggunakan rakaman, sila keluar pada dewan. Datang besok. Sila rasa. Bagan dan rasa. Rasa kenapa? Tansi, speaker. Saya harap boleh rasa yang merakamkan. Boleh ulang lagi, tolong. Terima kasih. Datuk speaker, this is speaker. Boleh ini. Macam-macamnya tu. Guna ibu cium. Besok tak payah kerja. Drama minggu ini semua. Drama minggu ini. Jangan temborak, patuh kawan.